Allahu Akbar, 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 walillahil hamd. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad din. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala habibil karim Sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabih wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Sidang hadirin yang dirahmati oleh Allah sekalian, saya berpesan kepada diri saya dan berpesan kepada seluruh yang hadir pada hari ini, marilah kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita melaksanakan segala apa yang telah diperintahkan oleh Allah dan dengan kita meninggalkan segala larangan dan tegahan di sisi Allah. Mudah-mudahan kita termasuk dalam kelompok orang-orang yang bertakwa, kerana dengan takwa sahajalah bakal melayakkan kita untuk melangkah masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Antara matlamat kita melalui bulan Ramadan ialah untuk meraih takwa di sisi Allah. Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, telah difardukan kepada kamu puasa sebagaimana difardukan kepada orang-orang yang terdahulu daripada kamu. Mudah-mudahan kamu mendapat takwa. Ingat, ayat itu memulakan perintah kepada orang yang beriman. Nombor satu sekali, kita ni letak tak diri kita beriman. Kalau kita letak diri kita di kalangan orang beriman, maka kita sambut perintah Allah tadi ni untuk kita berpuasa. Dan puasa kita ada matlamat. Matlamat kita untuk meraih takwa di sisi Allah. Sebab tu ulama sebut ada 3 jenis orang yang masuk dan keluar daripada Ramadan. Nombor 1, orang yang tak dapat apa-apa pun daripada Ramadan. Kosong. Bahkan Nabi SAW sebut, kam min sa'imin ma laysa lahu min siyami ilal ju' wal 'atash. Berapa ramai orang yang puasa tapi dia tak dapat apa-apa daripada puasa dia melainkan lapar dan dahaga saja. Ada puasa pasal ada lapar, ada puasa pasal ada dahaga, tapi pahala tak ada. Di depan Allah tengok banyak puasa dia, berapa tahun dah masuk Ramadan, tapi tak ada nilai di sisi Allah. Allah tidak berhajat kepada lapar dia. Allah tak berhajat kepada dia menahan makan, menahan minumnya. Di antara punca dia ialah dia qauluz zur. Nabi sebut, dia tak jaga perkataan apa yang keluar daripada mulut dia. Mulut dia masih mengucapkan perkataan-perkataan nista, perkataan-perkataan keji. Tuan-tuan, kita tengok di media sosial hari ini, manusia bercakap ikut suka apa yang dia nak bercakap, seolah-olah dia tidak berpuasa. Dalam keadaan kita berpuasa, bukan sekadar nak tahan lapar dan dahaga, tetapi kita juga diperintah oleh Allah untuk menjaga seluruh akhlak dan tingkah laku daripada perkataan dan perbuatan
sampai kepada keikhlasan yang ada dalam hati kita untuk melayakkan kita mendapat hasil daripada Ramadan. Kelompok kedua yang disebutkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sebagai kelompok Ramadaniyin ataupun kelompok penyembah Ramadan, orang yang dia mengabdikan diri dia sungguh-sungguh dalam bulan Ramadan, tapi keluar sahaja Ramadan dia sudah hilang entah ke mana. Masjid tak pi dah. Mana tahajud yang tiap-tiap hari duk buat sebelum daripada kita bersahur? Apakah kita meneruskan? Dah tak buat. Quran dah tak baca. Istighfar dah tinggal dah. Bukan hari ni, semalam lagi masjid dah tak pi. Semalam lagi, hari tu malam diumumkan yang hari raya kita jatuh pada hari Sabtu. Malam Jumaat masih tarawih, dia dah tak pi dah. Tak pi dah. Pasal apa? Dia rasa macam dah tak ada keperluan untuk dia pi solat tarawih. Pasal Ramadan patut dah tak ada dah. Ramadan patut tak ada dah. Yang patut hari Jumaat itu raya untuk dia. Dia meninggalkan masjid. Ada di kalangan kita yang Quran telah kita tinggalkan. Setelah kita 27 hari bulan Ramadan, hari itu kita khatam Quran. 28, 29, 30 Quran sudah tidak disentuh lagi. Sebab dah tak ada keperluan nak baca Quran. Sebab aku dah khatam Quran. Apa yang kita buat sebenarnya? Sedekah? Tak dah. Semayang jemaah? Tinggal dah. Tuan-tuan sekalian, ini kelompok yang mengejar Ramadan tetapi tidak mengejar redha Allah yang akan terus berlangsung walaupun Ramadan telah berlalu. Kelompok ini tak dapat apa-apa manfaat di sisi Allah. Kelompok ketiga, kelompok yang disebut orang-orang yang mendapat takwa di sisi Allah. Yang Allah sebut dalam ayat tadi, la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu mendapat takwa di sisi Allah. Antara tanda orang itu dapat takwa ialah perubahan pada diri dia. Saya nak ajak ni bukan nak bercakap saja, nak peringat diri saya dan nak peringat kita semua pada hari ini. Letih kita melalui Ramadan. Letih kita berpuasa dan penuh dengan ibadat. Apa program tarbiyahnya untuk kita? Apa hasil yang kita dapat? Tuan-tuan, tak perlulah sampai nak baca satu juzuk Quran setiap hari macam yang kita duk baca dalam bulan Ramadan. Memadailah kalau sebelum masuk Ramadan hari itu baca satu muka surat, lepas Ramadan ni dapat 2 muka surat. Kalau dalam bulan sebelum masuk Ramadan hari itu jarang-jarang sekali nak puasa sunat, keluar Ramadan ni azam thalathati ayyamin kulli syahr, 3 hari dalam sebulan nak puasa sunat. Kalau sebelum daripada Ramadan ni jarang-jarang semayang tahajud, lepas daripada Ramadan ni paling tidak istiqamah 2 rakaat. Paling tidak istiqamah 4 rakaat semayang isyak berjemaah. Itu tanda kita dapat hasil daripada Ramadan. Allahumma salli Muhammad. Ingat, jangan sampai kita jadi kelompok pertama dan kelompok kedua. Bukan sekadar tak dapat apa-apa, tetapi yang kita risau dan kita takut, kita termasuk dalam kelompok yang mendapat ancaman daripada Allah. A'abbadahullah, nescaya dia jauh daripada Allah, jauh daripada pandangan Allah, rahmat Allah. Allah tak mau tengok muka orang yang masuk Ramadan, keluar Ramadan dia tak berubah. Pasal apa dia tak berubah?
sebab dosanya masih membelenggu dia. Dosa tak diampunkan. Pasal apa kita tambah ibadat? Pasal dosa terampun. Pasal apa kita belazat dalam baca Quran? Pasal dosa terampun. Pasal apa boleh bangun tahajud? Pasal dosa terampun. Tapi kalau 30 hari melalui Ramadan, dosa masih tak terampun, ibadat masih susah nak buat, berat nak baca Quran, takut dosa kita belum diampunkan. Nabi pernah mengaminkan doa yang disebut oleh malaikat Jibril, bu'ida, jauh, celakalah man adraka Ramadan falam yughfir lahu. Orang yang masuk dalam bulan Ramadan, dia tak dapat pengampunan. Tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan buktikan yang kita betul-betul orang dapat manfaat. Bukan berlakon, hati berasa. Sebab tu Allah sebut dalam ayat berikutnya, sallallahu alaihi wasallam, wa yukabbirullahu ala ma hadakum. Bertakbirlah kepada Allah, bertakbirlah kepada Allah atas hidayah yang telah Allah berikan. Ingat saja boleh istiqamah 20 rakaat sepanjang daripada Ramadan kalau tidak hidayah daripada Allah. Ingat saja atas kuat diri sendirikah kita boleh banyak baca Quran dalam bulan Ramadan kalau bukan hidayah di sisi Allah. Kalau bukan Allah yang bagi kita sihat, kalau bukan Allah yang bagi kita kuat, kalau Allah bukan Allah yang bagi kita jalan dan lorong untuk pergi ke masjid, untuk kita buat ibadat, maka buat apa? Takbir. Puji Allah. Besarkan Allah. Maka takbir kita hari raya ni takbir sungguh-sungguh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dia mai daripada hati. Pasal dia rasa besar sungguh Allah yang bagi segala nikmat untuk dia mampu melakukan banyak ibadat dalam bulan Ramadan. Tapi orang yang tak rasa apa-apa dalam Ramadan dia tak sabar nak keluar daripada Ramadan. Masuk satu Ramadan, dia sudah terngiang-ngiang di telinga dia lagu-lagu hari raya. Tak sabar dia nak keluar daripada Ramadan. Maka takbir yang dia buat hanya takbir yang menipu, takbir yang tak lahir daripada hati, takbir yang tak tahu apa yang dia seronok. Sebab Allah sebut daripada la'allakum tashkurun. Ujung daripada takbir tu Allah kata apa? Mudah-mudahan kamu termasuk dalam kelompok orang yang bersyukur. Apa tanda syukur? Pertama, puji Allah. Kedua, buat kebaikan. Banyakkan melakukan kebaikan. Yang ketiga, meninggalkan kemaksiatan. Sebab tu, bila seorang pergi ziarah kepada Amirul Mukminin Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, waktu dia malam raya, dia makan roti kering. Malam raya makan roti kering. Bukan makan makanan yang indah dan sedap. Sebab hari itu hari raya. Kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, setiap hari untuk kami ialah hari raya. Hari ini hari raya, esok juga hari raya. Selagi kami duduk meninggalkan kemaksiatan pada hari tersebut, itu adalah hari raya untuk kami. Tuan-tuan, teruskan dengan menyambut hari raya dengan kita meninggalkan kemaksiatan. Teruskan kita menyambut hari raya dengan kita memperbanyakkan ibadah kepada Allah. Teruskan menyambut hari raya dengan kita bertakbir membesarkan Allah dan buktikan kepada diri kita sendiri bahawa kita termasuk dalam kelompok orang yang mendapat takwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq
wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimin wal muslimat fastaghfiruh faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Allahu Akbar, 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 walillahil hamd. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala habibil karim sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumidin. Amma ba'du faya ibadallah ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sidang hadirin yang dirahmati sekalian, bertakwalah kepada Allah. Belajar apa arti takwa. Cuba faham apa tuntutan takwa. Berusahalah untuk menjadi orang yang bertakwa di sisi Allah. Mudah-mudahan kita termasuk dalam kelompok disenaraikan oleh Allah sebagai orang yang bertakwa, yang melayakkan kita untuk melangkah masuk ke syurga Allah. Pada hari yang penuh dengan keberkatan ini, saya ingin mengucapkan tahniah dan syabas kepada seluruh waris, sama ada waris pelajar tahfiz dan waris kepada warga mas yang telah berbesar hati dan redha. Allah memilih anak-anaknya, ibu ayahnya untuk bermustautin di madrasah kita ini. Anak-anak kita sepanjang 30 malam dalam bulan Ramadan tidak pernah sekalipun meninggalkan qiyamul lail. Anak-anak kita pada pukul 4:30 pagi telah pun berdoa dan berzikir, berqiyamul lail, sedangkan mungkin mak ayah dia sedang tidur di rumah. Anak-anak kita pada malam, pada pagi hari raya, solat tasbih dalam keadaan memuji Allah, walau mengantuk, walau tersengguk-sengguk, usia 11 tahun, 12 tahun, sudah bangun berqiyamul lail pada pukul 3-4 pagi. Ini merupakan satu nikmat yang Allah berikan kepada anak-anak kita, dan sudah pasti ada cebisan hadiah dan kelebihan yang Allah akan kurniakan kepada ibu dan ayah dia. Ini bukan satu perkara yang sia-sia. Bahkan pasti dan pasti, tuan-tuan, anak-anak kita telah pun melalui satu malam dan mereka beribadah dalam malam Al-Qadar, sedangkan ibu ayahnya belum tentu lagi memperolehi kelebihan Al-Qadar. Tahniah dan syabas kepada ibu dan ayah yang telah bermujahadah dan berkorban. Mudah-mudahan anak-anak ini suatu hari nanti akan memegang tangan-tangan kita, memimpin kita untuk melangkah masuk ke syurga Allah, dan mereka menjadi saksi dan memberi syafaat di sisi Allah. Ya Allah, ini ayahku, ini ibuku, ini kakakku, ini adikku, ya Allah, masukkanlah mereka ke dalam syurga dengan syafaatku yang menghafaz Al-Quran. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, teruskan berdoa dan teruskan bermujahadah. Mudah-mudahan anak-anak kita satu hari nanti akan jadi alim ulama, akan menjadi orang-orang yang hebat, memimpin masyarakat dengan agama, dan yang paling penting kita mengharapkan mereka akan memberikan syafaat kepada kita sebagai syafaat anak yang saleh,
untuk masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Pada hari yang penuh dengan keberkatan ini juga, mari kita memperbanyakkan selawat kita kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana telah Allah perintahkan dalam Al-Quran, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'wat ya qadiyal hajat. Ya Allah, ampunkan dosa kami, ampun dosa ibu ayah kami ya Allah, ampun dosa anak-anak kami ya Allah, ampun dosa ahli keluarga kami ya Allah, ampun dosa guru-guru kami ya Allah. Ya Allah, pandanglah kami dengan pandang rahmat dan kasih sayang-Mu ya Allah. Pimpinlah kami, bimbinglah kami, kasihlah kami ya Allah. Ya Allah, jauhlah kami daripada melakukan kemaksiatan di sisi-Mu ya Allah. Sentiasalah beri taufik dan hidayah kepada kami supaya kami sentiasa dalam ketaatan kepada-Mu ya Allah. Ya Allah ya Rahman, ya Zal Jalal Ikram, Engkau terimalah segala amalan kami sepanjang Ramadan ya Allah. Ya Allah, andai Engkau tidak terima, sia-sialah apa yang telah kami lakukan ya Allah. Ya Allah, amalan kami penuh dengan kecacatan ya Allah. Amalan kami penuh dengan kesilapan dan kelemahan ya Allah. Ya Allah, namun kami telah berusaha sedaya mampu yang terdaya oleh kami untuk memberikan yang terbaik di sisi-Mu ya Allah. Walaupun kami letih, walaupun kami penat, walaupun kami tidak ada daya ya Allah, dan kami tidak tahu apakah Engkau pandang ya Allah. Namun jika Engkau tidak pandang apa yang telah kami lakukan ya Allah, maka sia-sia sahajalah apa yang telah kami lakukan ya Allah. Ampun dosa kami ya Allah, ampun dosa kami ya Allah. Jangan Engkau biarkan kami tenggelam dalam dosa sedangkan semua orang dapat pengampunan ya Allah. Keras hati kami ya Allah, susah nak titis air mata ya Allah. Apa yang berlaku pada hati kami, kami tidak tahu ya Allah. Namun kami mengharapkan belas kasih daripada-Mu ya Allah. Pandanglah kami ya Allah dengan pandangan rahmat dan kasih sayang-Mu ya Allah. Ya Allah, panjangkan usia kami untuk kami sampai ke Ramadan yang akan datang ya Allah. Tolong ya Allah, panjangkanlah usia kami ya Allah, supaya kami dapat sampai ke Ramadan dan demi Ramadan yang akan datang ya Allah. Kerana kami tahu ya Allah, Ramadan ini kami telah banyak sia-siakan ya Allah. Ramadan sebelum ini kami buang begitu sahaja ya Allah. Kami tak mampu buat yang terbaik ya Allah. Namun ya Allah, tolong ya Allah, panjangkan usia kami ya Allah. Kami takut ya Allah, kami banyak dosa ya Allah. Kami takut ya Allah, kami kurang amal ya Allah. Tolonglah ya Allah, panjangkan usia kami supaya kami dapat menempuh Ramadan yang akan datang. Tolonglah kami supaya kami rasa manis dalam ibadat. Kami takut kami tak rasa manis lagi. Kami takut kami masih tak rasa sedap lagi dengan ibadah. Kami takut dosa kami tak diampun ya Allah. Tolong beri tanda ya Allah bahawa dosa kami telah diampunkan. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azim yadhkurkum wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un.